Seterusnya dalam video kedua dalam ITP, saya ingin membincangkan tentang ujian-ujian yang kita patut buat untuk menyaring pesakit-pesakit kita supaya diagnosisnya dapat dikesan dengan rapi. Jadi, apa yang kita perlu ingat tentang ITP ini, yang penting sekali ialah terdapat dua perkara ya. Satu, terdapat antibodi yang menyerang platelet dan kedua, antibodi itu telah menyebabkan Uh, jumlah platelet dalam badan kita rendah dan boleh memberi gejala-gejala seperti pendarahan dan sebagainya. Jadi segala ujian yang kita buat ini ialah cuba untuk membuktikan fenomena tersebut. Jadi untuk yang bahagian pertama, kita uh, mesti cuba untuk menapasti mengapa platelet itu rendah dengan cuba mengesan di manakah terdapat atau tidak antibodi ya? masalahnya ialah ujian untuk antibodi melawan platelet ini bukannya satu jenis uh, ujian yang senang kita dapati sebenarnya uh, sekarang ini hanya terhad ya, apa yang kita boleh buat untuk menapasti uh, uh, antibodi tersebut dan kebanyakan ujiannya kita terpaksa hantar ke luar negeri jadi selalunya kita tidak secara khusus cuba untuk mencari sama ada pesakit itu mempunyai antibodi terhadap platelet atau tidak Uh, sebaliknya kita uh, banyak membuat ujian untuk mengenal pasti ada ketidak tidak sebab-sebab uh, lain di mana platelet itu mungkin kurang jadi kita banyak membuat ujian untuk memastikan pesakit itu tidak ada uh, jangkitan kuman contohnya tidak terdah pada jenis-jenis ubat yang boleh membuat platelet mereka rendah kadang-kadang mereka mengambil suplemen tertentu yang membuat platelet mereka rendah ya dan juga kita nak pastikan yang mereka tidak mempunyai penyakit autoimun lain seperti lupus dan rheumatoid arthritis yang uh, cara tidak langsung boleh menyebabkan ITP jadi sekiranya semua ujian ini gagal untuk mengenal pasti mengapa pesakit itu mempunyai platelet rendah maka kita mungkin terpaksa membuat pemeriksaan susun tulang. Jadi dalam pemeriksaan susun tulang ini kita nak pastikan yang sebenarnya jumlah megakryoside ataupun sel pembuat platelet dalam susun tulang kita adalah mencukupi ataupun normal tetapi platelet di bahagian luarnya agak rendah. Jadi dalam proses pembuatan uh, pemeriksaan susun tulang ini kita memberi uh, banyak emphasis kepada megakaryoside iaitu sel pembuat platelet jadi kita kena pastikan yang ia uh, cukup dalam semestuan -se -se tulang kita pada masa yang sama kita akan membuat ujian slide darah untuk memastikan yang plateletnya betul-betul berkurangan di bahagian luar Kadang-kadang kalau kita buat ujian darah di mana terdapat platelet rendah, mungkin terdapat uh, fenomena di mana platelet itu uh, bertindak antara satu sama lain dan uh, mereka akan, uh, uh, apa yang kita sebutkan klumping, mereka akan berkepul uh, selama sendiri. Jadi, bila dia berlaku, kita dapati yang bacaan plateletnya rendah tetapi bukan sebab secara fizikalnya rendah tapi mereka sudah berkumpul dan sudah diad dan sudah diaktifkan jadi uh, bila kita buat ujian darah plateletnya akan menjadi rendah pada masa yang sama kita juga ingin melakukan ujian antibodi yang lain uh, untuk memastikan yang pesakit itu tidak ada mempunyai ITP uh, maaf tidak mempunyai SLE tidak mempunyai masalah rheumatoid arthritis sebagainya jadi kita perlu membuatkan ujian antibodi yang untuk memastikan yang ia tidak berlaku dan pada masa yang sama ada juga pesakit-pesakit ITP yang mempunyai antibodi melawan darah merah jadi ujian ini yang kita panggil kum test senang dibuat berbanding dengan antibodi untuk melawan platelet. Kita juga perlu membuat ujian serologi untuk hepatitis, untuk HIV untuk memastikan yang kekurangan platelet ini bukan disebabkan oleh jangkitan kuman yang lain termasuk juga jangkitan, kuman, jangkitan daripada demam denggi. Sebabnya kita ingin membuat ujian ujian LDH dan ASR untuk memastikan yang kadang-kadang pesakit yang mempunyai platelet rendah ini tidak mempunyai limfoma ataupun kanser yang lain. Uh, untuk memastikan yang kekurangan platelet ini hanyalah disebabkan oleh antibodi bukan disebabkan oleh masalah dengan uh, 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 hati ataupun limpa, maka kita perlu buat ujian. Uh, di bahagian perut ya selalunya kita akan buat ultrasound abdomen lah untuk memastikan tidak ada kemegakan di situ yang boleh menyebabkan platelet kita dikeluarkan ataupun dimatikan dan seterusnya akan menyebabkan bacaan platelet kita rendah malangnya kadang-kadang uh, kita telah melakukan semua ujian cuma kita tidak dapat membuat ujian sesuatu tulang sahaja dan kita terpaksa memberi sesuatu kepada pesakit kita kerana pesakit kita mempunyai platelet yang rendah. Jadi, sementara menunggu kesemua ujian darah ini dan juga sekiranya pesakit itu tidak mahu melakukan proses periksaan sesuatu tulang kerana plateletnya rendah. Jadi, risiko untuk pendarahannya tinggi. Jadi kalau kita terpaksa elak untuk membuat transfusi tulang tu pun agak bagus juga. Jadi selalunya untuk pesakit saya di mana uh, plateletnya rendah dan kita mungkin tidak dapat option untuk membuat peresaan susun tulang, maka saya cadangkan kepada mereka, kita membuat percubaan dengan memberi mereka sedikit steroid dan kita lihat, kita pantau sama ada platelet mereka naik atau tidak jadi itu adalah satu cara untuk kadang-kadang kalau kita tidak dapat buat ujian yang lain pun sekiranya dapat respon di mana plateletnya makin naik setelah didahkan pada steroid, itu sudah cukup untuk untuk uh, memberi idea pada kita yang ini mungkin uh, disebabkan oleh ATP tetapi awas kerana kadang-kadang sekiranya platelet yang kurang ini disebabkan oleh ALL uh, ataupun jenis limfoma dengan memberi steroidnya dia dapat mengurangkan kesan daripada ALL dan limfoma itu maka secara tidak langsung plateletnya mungkin naik ha, jadi itu bahaya jadi sebolehnya tidak kita nak pastikan yang kita akan buat imaging untuk pastikan yang tidak ada gejala-gejala limfoma ataupun leukemia pada pesakit ini kita pastikan slide-nya agak normal dan kalau boleh kita hendak juga buat periksaan susun tulang kerana itu sajalah cara untuk memastikan yang dia tidak ada penyakit lain yang bukan ITP saya faham tidak semua pesakit yang mahu untuk melalui periksaan susun tulang ya tapi sekiranya perlu ia sebenarnya bukannya satu satu ujian yang agak agak uh, agak serius ya. Uh, nanti saya akan sediakan satu lagi video tentang pemeriksaan susu tulang supaya untuk memastikan semua orang faham yang sebenarnya ujian pemeriksaan susu tulang ini bukannya sesuatu yang boleh membahayakan kita. Okey, cukuplah di situ ya. Okey, untuk video selepas ini kita akan cakap tentang rawatan ITP pula. Sehingga kita berjumpa pada video akan datang. Sekian, terima kasih.